Tahukah anda yang kulit anda boleh alami keletihan ataupun skin fatigue? So jangan ingat badan je boleh letih, badan je boleh lesu, kulit pun boleh juga. So istilah skin fatigue ni bukanlah satu istilah sains sebenarnya, tapi istilah ini digunakan untuk menggambarkan kulit yang lesu, tak berseri, yang alami ciri-ciri yang sekiranya kita biarkan boleh membawa kepada masalah kulit merengsa atau irritated, masalah jerawat dan masalah-masalah yang lain. Sebenarnya ramai orang alami situasi skin fatigue ni tapi dia tak sedar sehinggakan mereka pakai produk yang salah. Dan dalam video ini saya mahu jelaskan tentang keletihan, skin fatigue serta kerengsaan, irritation, irritated pada kulit dan cara untuk anda mengatasinya. Girls, hi glowy guys. So bayangkan kalau tubuh kita penat. Apa agaknya yang boleh terjadi kepada kulit kita kalau tubuh kita penat ya? Memandangkan kulit adalah organ terbesar tubuh, apabila tubuh alami kepenatan, tekanan, tidur tak cukup atau kita sendiri mengabaikan kesihatan tubuh tu akibat kerja yang terlampau kuat sampai tak ada had tu, kulit pun sebenarnya boleh mendapat kesan. So ada kajian dia jalankan ke atas wajah peserta kajian yang cukup tidur dengan wajah peserta kajian yang tidak cukup tidurnya. Ada kajian macam ni. So didapati bahawa apabila tubuh alami keletihan akibat tidak cukup tidur, kulit wajah pun mengalami gelap bawah mata, ya, dark circle under the eye tu lebih gelap. Kulit pucat, pale skin, ya. Kulit tu ada banyak kedutan dan garis-garis halus tu jadi lebih ketara. More wrinkles, more fine lines. Keadaan kulit begini jika kita biarkan, ya, juga boleh membawa kepada kerengsaan kulit ataupun irritated skin. Irritated skin ini merujuk kepada keadaan di mana adanya tanda-tanda fizikal yang boleh dilihat pada kulit yang menunjukkan sebenarnya sedang berlaku kerosakan kulit. Yo, skin damage sedang berlaku. So tanda-tanda irritated skin ini adalah termasuk kegatalan, itchiness, ya, kemerahan, redness, kekeringan, dryness dan rasa tidak selesa, discomfort. Ya. Kerengsaan kulit ini sebenarnya ada tahap. Ya. Pada peringkat awal, boleh jadi tanda-tanda irritated skin ni hanya ringan, setempat, sedikit sahaja, dia tak banyak. Tapi apabila tidak segera dikesan atau tidak dipedulikan, ya, iritasi atau kerengsaan ni memang boleh menjadi semakin teruk. Makin teruk, makin susah nak rawat. So mari kita lihat punca terjadinya skin fatigue, keletihan tadi tu, dan juga irritated skin. So faktor keletihan kulit yang boleh dilihat berlaku akibat pertama, kelenjar adrenal mengeluarkan hormon tekanan yang menjejaskan aliran darah dan menyebabkan kerosakan kepada kita punya collagen, ya. Kulit melalui proses penuaan, ya, dengan lebih cepat pun boleh juga, dan kehilangan keupayaan untuk memperbaiki kerosakan sel dengan cepat dan lebih berkesan. So keletihan kulit selalunya dikaitkan secara langsung dengan faktor gaya hidup sebenarnya yang tertekan. Faktor gaya hidup yang tak baiklah, tak sihat, seperti jadual tidur yang tak bagus, kekurangan aktiviti fizikal, diet tak seimbang, makan banyak sangat fast food, ya, merokok, vape pun termasuk, ya, keadaan persekitaran seperti pencemaran dan juga selaran sinar matahari. So selepas beberapa ketika, faktor ini mula memecahkan skin barrier anda dan menyebabkan perbezaan sangat ketara pada tekstur kulit yang anda boleh rasa pada kulit anda. Sekarang kita bincang pula irritated skin. Apa faktor yang menyebabkan berlakunya irritated skin? Pertama, keadaan kulit ataupun skin condition ini termasuk eczema, dermatitis, psoriasis, kudis, parasit, melecur, parut pun boleh juga, gigitan serangga dan gatal-gatal. Itu semua boleh menyebabkan irritated skin lah. Kedua, tindak balas alahan. So bulu, bahan kimia, sabun, bahan yang boleh merengsakan kulit dan menyebabkan ruam dan gatal-gatal, ya. Kosmetik dan ubat tertentu pun boleh juga menyebabkan reaksi alahan macam ni, ya. Ketiga, boleh jadi juga kulit alami iritasi kerana berlakunya masalah kesihatan dalam tubuh. Contohnya gatal-gatal pada seluruh badan mungkin, ya, merupakan simptom penyakit yang dialami, seperti penyakit dekat dalam hati. Bukan penyakit hati, bukan sakit hati, penyakit hati, ya, penyakit buah pinggang, anemia, diabetes, ya, masalah tiroid ataupun limfoma. So kalau dalam situasi begini, saranan saya kena jumpa doktor, kena buat pemeriksaan.
Jika anda alami fatigue skin ataupun irritated skin seperti yang dibincangkan tadi, apa yang perlu dibuat? So first thing first, prinsip dia mesti less is more. Gunakan skincare pada bilangan yang sedikit saja, ringkas ataupun simplified version. So pilih bahan-bahan yang lembut pada kulit seperti penggunaan produk yang berasaskan herba atau produk yang kaya dengan antioksidan. Nah, sebut pasal antioksidan ni, antioksidan sangat bagus untuk membantu wound healing ataupun proses penyembuhan luka. Dia boleh beri kesan kelegaan pada kulit, dia boleh melembapkan kulit dengan baik. Pastikan juga guna suhu air yang bersesuaian dengan kulit ya. Jangan panas sangat, jangan beri ya pakai air suam pada panas tu ya. Limitkan solekan anda supaya kerengsaan tu berkurang dulu baru pakai balik ya, dan patch test sebelum pakai sesuatu produk yang baru ataupun ketika masih mana dalam sensitif tu, irritated fatigue skin tu, jangan pakai yang baru sangat terlampau banyak lah ya. Kalau nak patch test dahulu. So ini semua bertujuan untuk mengelakkan keadaan fatigue skin ataupun irritated skin ni jadi lebih teruk. Minimalistic Beauty Pyung Kang Yul. Rangkaian produk Pyung Kang Yul mewarisi falsafah dan pengetahuan daripada Hospital Perubatan Pyung Kang Korea yang mempunyai sejarah kira-kira 50 tahun. Ha. Dengan fokus untuk menyelesaikan masalah kulit kering dan mengelupas. Ya. Falsafah Pyung Kang Yul adalah untuk menggalakkan kulit jadi sehat dengan mengembalikan keupayaan kulit itu untuk memulihkan diri dia sendiri. Maksudnya self-healing. Ya. Rangkaian produk jenama ini menggunakan bahan-bahan yang telah dipilih sebagai paling lembut dan paling selamat untuk kulit dengan bilangan bahan yang sangat minimum dalam setiap satu produknya tau. Ya. Pyung Kang Yul sangat disukai kerana walaupun bersifat concentrated, kepekatan dia tinggi, tapi dia tak menimbulkan sensitivity, dia tak menimbulkan kesan yang tidak baik, dan harga produk rangkaian Pyung Kang Yul ni juga sangat-sangat berpatutan. Bahan utama dalam produk Pyung Kang Yul ni adalah sebenarnya milk veg ataupun huang chi yang telah digunakan di Korea untuk perubatan tradisional sejak berkurun-kurun lamanya. So bahan ini mempunyai manfaat antioksidan yang boleh melawan radikal bebas. That is very important. Di dalam tubuh manusia ni kan, radikal bebas ni boleh merosakkan sel, boleh dikaitkan dengan banyak masalah kesihatan yang berkaitan dengan penuaan, aging process. So bahan yang kaya dengan antioksidan seperti milk veg root water yang ada di dalam rangkaian produk Pyung Kang Yul ni sangat bermanfaat sangat-sangat untuk kulit dan bersifat anti radang, di mana sifat ini boleh menguatkan kesihatan kulit dan menggalakkan penjanaan semula sel. Tadi saya sebutkan produk dalam rangkaian Pyung Kang Yul ni hanya mengandungi bahan penting bagi meminimumkan rangsangan pada kulit dan melalui ujian hypoallergenic. Maksudnya dia telah diuji tidak menyebabkan kulit rasa sensitif ataupun ada reaksi yang tak baik. So saya nak tunjukkan Pyung Kang Yul Moisture Skin Care Set yang terdiri daripada essence toner, moisture serum dan juga nutrition cream. Yang ni ada cotton pad khusus yang diberikan sekali. Kita nak bincang satu persatu. Kita bincang dulu essence toner ini. Ha, sangat menarik ya. Essence toner ini hanya mengandungi 7 bahan sahaja. Yes, only 7 ingredient. Dan dengan sifat antioksidan, anti radang serta nutrient daripada ekstrak milk veg root water tadi, toner jenis gel ni memang cepat menyerap, mudah menghidrat dan menguatkan kulit. Paling saya suka, sangat suka sebab dia sangat sesuai untuk kulit yang sensitif, jadi kulit-kulit yang lain pun selamat menggunakannya. Ya, selain boleh digunakan dengan cara letak dekat tapak tangan dan disapu pada wajah, toner ini juga boleh digunakan bersama Pyung Kang Yul 1/3 cotton pad yang dijadikan sebagai sheet mask ataupun topeng muka. So this is interesting thing about this cotton pad. Okay, cotton pad Pyung Kang 1/3, 1/3 cotton pad ni, dia lint-free sponge pulp yang berkesan untuk memindahkan larutan cecair kepada kulit. Walaupun dia nipis, tapi sangat menyerap produk dan berupaya memindahkan produk ke kulit dengan lebih baik. Saya tunjukkan cara nak pakai essence toner dengan cotton pad yang menarik ni ya. Sangat menarik cotton pad ni. So, kita ambil cotton pad ni dengan essence toner ni, letakkan dan biarkan, kita maksudnya kita tuanglah ya toner tu pada cotton pad, letakkan pada kawasan muka dan biarkan umpama macam sheet mask. Biarlah 15 minit. Ha, caranya ini sangat mudah untuk meningkatkan instant hydration pada kulit anda. So, lepas 15 minit tu dah tanggalkan dan boleh kita teruskan dengan step-step atau langkah-langkah yang seterusnya. This one is moisture serum daripada Pyung Kang Yul. Ini adalah serum yang mempunyai tekstur yang unik ya. Tekstur dia, sifat dia emulsion. So dia merupakan sejenis serum yang boleh melembapkan kulit tanpa sebarang
rasa melekit walaupun dia emulsion. So, fungsi utamanya adalah untuk mengekalkan keseimbangan minyak dan air dalam kulit dan juga mengandungi kombinasi bahan yang betul ini, dia boleh membantu kita panggil menjadikan water and oil content to balance. So, ada extract akar huang chi dan olive oil. This one over here is nutrition cream daripada Pyung Kang Yul tau. Ini menarik juga ya. Diformulasikan tersasul dengan bahan-bahan yang selamat dan lembut untuk kulit. Krim ini kaya dengan nutrient yang boleh menghidratkan kulit sepanjang hari. So di dalam dia ada isoflavonoid dan dalam tu juga ada extract milk veg root yang bersifat antioksidan tadi kita sebut, boleh menguatkan kulit, menyihatkan kulit, melembapkan kulit. So ada juga bahan semula jadi seperti shea butter dan macadamia seed oil. Saya makan macadamia ni. Jarang letak kat muka tapi ni saya letak kat muka lah ya. Memberikan kelembapan sepanjang hari yang berpanjangan tanpa rasa melekit. Walaupun teksturnya a bit creamy but I sebagai seorang yang mempunyai kulit berminyak still like it. Pyung Kang Yul adalah produk dengan bahan yang tepat bagi memulihkan kulit daripada masalah skin fatigue dan juga irritated skin. Ia lembut pada kulit dan mengandungi bahan-bahan daripada sumber semula jadi yang efektif pada kulit kita. So untuk produk berkualiti daripada Pyung Kang Yul ini, saya seriously setelah menggunakannya, it deserve 5 star, 5 bintang saya bagi. So dapatkan moisture set daripada Pyung Kang Yul dan alami kulit yang lebih sihat dan lebih lembut. Ha, suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.